siapa yang bakal ganti? Ini satu persoalan yang menarik. Sanusi sendiri sekarang ini dalam proses untuk digantikan kepada orang lain kerana Sanusi dilihat sudah menjadi liability kepada PAS. Keputusan beliau untuk berkaraoke kepada perempuan bukan mahram di tengah-tengah malam sebenarnya adalah suatu yang mengejutkan pimpinan PAS itu sendiri. Maklumat dalaman saya dapat sebenarnya kenapa Sanusi karaoke ni tuan-tuan. Dia berkaraoke sebab dia stres sebenarnya dengan keputusan daripada pimpinan-pimpinan PAS yang tidak melantik dan mengangkat dia dalam keadaan dan waj yang sewajarnya. Dia Menteri Besar Kedah and yet di dalam pimpinan PAS, he is no one. Yelah, sepatutnya dia timbalan presiden lah. Paling kurang, kan suatu jawatan yang tinggi lah kita kata mungkin lah dia dekat bahagian dia ada tak kisahlah tu even katakanlah dia memegang jawatan tinggi which is not dia sekarang ini dalam kerangka untuk ditukar kepada orang lain sebagai menteri besar langkah yang akan dibuat adalah langkah kedah sebagaimana yang Sanusi sendiri kata dia kata saya jamin ada langkah ya langkah kedah tuan-tuan Kes yang akan berlaku, saya akan sebut sekejap lagi kes Sanusi. Ya. Kes yang akan berlaku tentang Sanusi ini bukan satu. Saman dia dengan Menteri Besar Negeri Selangor. Alright. Habis kat situ eh. Ini cerita menarik tentang PAS ni tuan-tuan eh. Hahaha. <laughs> Alright, pas susun strategi khusus untuk tarik undi bukan Islam. Saya baru tahu dia ni orang Sarawak. Okay, saya bukan baru tahu dah tahu dari tu. Dia orang Baram. Halim uh, Dr Halimah ni. PAS bakal mengadakan program pemukiman khusus bagi membincangkan pelan strategik menarik sokongan pengundi bukan Islam kepada parti tersebut. Pengurusi Lajenah Perpaduan Nasional PAS Pusat Dr. Halimah Ali berkata, parti itu perlu menguasai isu berkaitan bukan Islam jika ingin menjadi parti dominan dalam kerajaan. Katanya susulan ucapan dasar Abdul Hadi Awang yang menekankan mengenai pengaruh PAS dalam kalangan bukan Islam masih lagi tidak memuaskan. Lajenahnya mahu menerangkan, dan eh, merangka pelan untuk menjadikan parti terbabit pilihan orang bukan Islam. Ahli Parlimen Kapak itu berkata pihaknya menyasarkan tahun 2030 sebagai detik matlamat tersebut akan dicapai. PAS mahu menjadi parti dominan dan kerajaan di Selangor dan juga pusat. Sudah tentu kita perlu menguasai non-Muslim sehingga menjadikan PAS parti pilihan mereka. Sebab itu kita mahu negara, negeri bersama-sama dalam retreat nanti untuk membincangkan bagaimana cara dan pendekatan mencapai matlamat tersebut. PAS pernah mendapat sokongan meluas masyarakat bukan Islam sebelum ini sehingga menyaksikan parti itu berjaya memenangi kerawasan cempuran sama ada peringkat Dewan Undang-Undang Negeri atau di parlimen. Dia menang sebelum ini tuan-tuan, mudah je. Sebagaimana juga dia menang sekarang ini atas satu alasan, PAS dia tak boleh menang dengan sendiri. PAS dia tak boleh menang dengan sendiri. So dia menang sebelum ini atas dua faktor utama. Yang pertama, dia bergabung dengan orang dan dalam gabungan itu dalam pakatan rakyat dia bergabung dengan parti yang multi-racial. Pada masa itu, PAS bergabung dengan DAP. Sehingga wujud perkataan tahaluf siasi. Ha, yang diwujudkan dan disebut oleh siapa tuan-tuan? Tuan Guru Haji Hadi. Tahaluf siasi membenarkan PAS bergabung dengan DAP pada waktu itu. Dan juga Parti Keadilan Rakyat. Okey. Dan juga Parti Keadilan Rakyat. Malah ada gambar Tuan Guru Haji Hadi peluk Lim Guan Eng. Peluk Lim Kit Siang tuan-tuan. Jangan pernah lupa dengan benda itu. Memanglah bak kata Mahathir Melayu ni mudah lupa. Tapi janganlah mudah kena lencun, kena kencing. <laughs> Okey? Itu yang pertama. Yang kedua, PAS boleh menang kerana fulus al-mampus fi dunia wal akhirah. <laughs> Dia ada kerana faktor wang yang ada pada zaman bersatu. Kita dengar sendiri pendedahan Perdana Menteri. 500 juta. Itu yang didedahkan dalam pada zaman di dalam komunikasi dibelanjakan pada zaman Muhyiddin Yassin alone untuk tujuan publicity. 500 juta bukan 5 juta tuan-tuan. To put things into perspective, Perdana Menteri tahun 2023 hanya belanja 50 juta. 10 kali ganda Muhyiddin Yassin belanja pada zaman 2020 2021. Berbanding 200 150 juta pada zaman Ismail Sabri zaman Anwar Ibrahim 50 juta itu pun balance balance duit daripada 700 juta tersebut dah lulus so guna je lah kan tak boleh nak tarik balik itu dah dalam peruntukan kan itu dah dalam peruntukan so boleh ke soalan kita pas ni menarik orang bukan Islam selepas ini jawapan mudah saya selagi mana Tuan Guru Haji Hadi Awang itu hidup tak boleh tu je Menarik tuan-tuan, bila disebut hidup ni, adakah siapakah selepas ini yang bakal mengganti beliau? Ini saya cerita. Sudah ada ura-ura di dalam PAS untuk uh, tarik tali kepada siapa bakal pengganti Haji Hadi. Sebab baru-baru ini dilihat Haji Hadi dah pergi balik-pergi balik dialisis tu satu hal kita dah tahu lama. Jantung dah, dah tahu lama dah. Okay. Kita doakanlah yang baik-baik untuk beliau. Tetapi, siapa yang bakal ganti? Ini satu persoalan yang menarik. Sanusi sendiri sekarang ini dalam proses untuk digantikan kepada orang lain kerana Sanusi dilihat sudah menjadi liability kepada PAS. Keputusan beliau untuk berkaraoke kepada perempuan bukan mahram di tengah-tengah malam sebenarnya adalah suatu yang mengejutkan pimpinan PAS itu sendiri. Maklumat dalaman saya dapat sebenarnya kenapa Sanusi karaoke ni tuan-tuan. Dia berkaraoke sebab dia stres sebenarnya dengan keputusan daripada pimpinan-pimpinan PAS yang tidak melantik dan mengangkat dia dalam keadaan dan wajah yang sewajarnya. Dia Menteri Besar Kedah and yet di dalam pimpinan PAS, he is no one. Yelah, sepatutnya dia timbalan Presiden lah. Paling kurang, Kan? Suatu jawatan yang tinggi lah kita kata. Mungkin lah dia ada kat bahagian dia dekat. Tak kisahlah tu. Even katakanlah dia memegang jawatan tinggi which is not. Dia sekarang ini dalam kerangka untuk ditukar kepada orang lain sebagai menteri besar. Langkah yang akan dibuat adalah langkah kedah. Sebagaimana yang Sanusi sendiri kata? Dia kata saya jamin ada langkah. Ya, langkah kedah tuan-tuan. Kes yang akan berlaku, saya akan sebut sekejap lagi kes Sanusi. Ya. Kes yang akan berlaku tentang Sanusi ini bukan satu. Saman dia dengan Menteri Besar Negeri Selangor. Saman dia dengan, uh, apa orang kata, uh, daripada Vincent Tan. hasutan dia berkenaan dengan isu Sultan Selangor. Dia ada satu lagi kes hasutan. Satu lagi kes sasutan saya tak ingat Tapi ada satu lagi kes yang sekarang ini Dan juga terpalit Berkemungkinan terpalit dengan kes Rasuah KFA Dan jarasuah REE Mungkin dia tak kena Tapi in a way itu sudah damage nama dia Dalam REE MBI, CEO MBI ditahan Dia adalah pengurusi MBI MBI tu pun Menteri Besar Incorporated. CEO dia ditahan kerana rasuah. Dalam kes KFA, CEO KFA ditahan. Dia adalah Presiden. Presiden kepada siapa tuan-tuan? KFA. Tadi, ha, ni saya nak tunjuk. Uh, saya tak tunjuk dalam ni lah. Syarikat yang yang nak buat uh, sepatutnya dilantik. Kulim... Uh, uh, KF, KXP kan? yang sepatutnya katanya nak buat KXP saya dapat maklumat tadi ya, ada orang hantar pada saya thank you my friend yang hantar tu syarikat itu yang konon-kononnya nak dilantik menjadi kontraktor KFP yang dilantik oleh sebagai kontraktor KFP adalah sebuah syarikat yang kalau saya baca kat sini eh, ne tonton baca. Eh uh, 22 November 2023, KXP Airport City Tahira Air Sign Joint Venture Deal to Develop Kedah Aeropolis. KXP Aero City Holdings Berhad, a company who uh, who Holly owned by the Kedah State Government on Wednesday signed a joint venture agreement with Sahara S Nibrath to establish a special purpose vehicle to continue the development of Kedah Aeropolis project. Menteri Besar Kedah said that the new SPV which we name Kedah Aeropolis will be the new developer. Eh? Dia kata SPV, maksudnya KXP Airport Holding dia akan buat joint venture dengan Kedah uh, State Development. Dia sign the joint venture dengan sebuah syarikat nama Tahira S. Tanah Berhad. Tiga syarikat ini masuk, dia akan buat satu syarikat khas dinamakan uh, untuk meneruskan Kedah Aeropolis Project. Dia kata the new SPB yang dinamakan Kedah Aeropolis Holdings Tanah Berhad, dia akan jadi developer untuk menggantikan the previous SPB. Previously, we signed a deal with another company. Okay, cancel kerana failure to deposit 125% of estimated land acquisition within 90 days of the agreement being signed today, this FAV company, Teru Tahira, will deposit 125%, around 2.5 billion for us to start the land acquisition process. Okay. Maksudnya dalam tempoh 90 hari, 3 bulan daripada bulan November. November, Disember, Januari, by February ini, syarikat itu kena menyediakan 2.5 billion untuk memulakan bagi kepada syarikat ini kepada SPV untuk menyediakan a uh, orang kata apa uh, projek tersebut eh, menurut hian mereka now siapa tahirah S9 Berhad ni tuan-tuan pertama sekali kita tak ada isu lah dia punya modal berbayar dia adalah ordinary share dia adalah hanya 2 juta dia hanya ordinary share 2 juta saya tengah baca eh dia punya dia punya SSM punya detail eh Ha, saya, saya boleh bagi macam ni je pada tuan-tuan. Saya tak boleh bagi. Ha, macam tu tuan-tuan tengok je. Alright? So, dia punya modal berbayar dia hanya 2 juta. Director dia, uh, antaranya seorang Cina, 1, 2 uh, sekretari-sekretari Cina, so Zaini, 1, 2 dua, dua, Melayu. Okay? Satu Cina, dua Melayu. Dan yang letak duit tu 2 juta tu uh, Yang si ni lah Yang Cina ni lah Letak duit 2 juta Okay tak apa Alright So bila kita tengok Account dia Okay Syarikat ini ditubuhkan pada 2, 2, 2, uh, 2012 Tapi saya percaya Dia baru je So summary financial account dia Non current asset Dia ada 23 ribu Balance sheet eh Current asset dia Ada 182 ribu Tuan-tuan, ini syarikat yang nak bagi kerajaan negeri 2.1 something bilion no. 2 bilion tu, 2 bilion. Ini Tahirah Air ni, saya bukan cerita SPV tu. Dia punya current asset dia, asset semasa dia 182 ribu je. Non current asset, asset semak, sorry, itu, uh, yalah. Asset jangka panjang, dia 23 ribu je. Current liabilities dia 300 ribu. Okey lah, tak apa. Kemudian revenue dia, pendapatan dia pada tahun 2021 200,000 je, tuan-tuan. Profit dia before tax uh, sorry, profit before tax is 8,000. Sorry, after tax. Before tax 8,000. Profit and loss after tax is RM34,000. After tax. And this is a company that supposed to come up with 2.5 billion ringgit billion ringgit within 3 months 90 days tuan fikir eh siapa yang biasa buat bisnes dia tahu saya bukan kata company ni akan gagal tak cuma kalau saya diminta buat due diligence kepada company ini saya punya soalan mana dia nak dapat duit tu dia nak pledge the land to the bank ke? Tak ada bank yang boleh bagi 2.5 bilion tu tuan. So, tak apalah. Kita tunggulah. Ha, bagi saya, kita tunggu. I'm just saying. I'm not saying anything but I'm just saying. Kita tunggu. So, hmm. Sanusi, welcome. Kita lawan. Alright, sekian saja daripada saya. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya. InsyaAllah, kita jumpa lagi. Yang penting, lawan tetap lawan assalamualaikum